tolong tengok video ni. Tolong tengok video ni sampai habis. Dah tengok, tolong like, tolong share, tolong komen terbaik ke. Wow ke, mantap ke. Jadi kita penat buat video ni, tengok ada orang komen seronok rasa hati. Video lah yang tak apa-apa tu korang boleh pula like, share sampai beribu-ribu. Video ni takkan tak boleh. Barulah nak tergegeh tu, barulah nak komen, barulah nak like, barulah nak share. Yang belum buat sekarang. Komen, like, share sekarang. Kalau tak disuruh, tak buat. Orang separuh mati tu, kau terbalik buat konten. Engkau setakat terbaging, skor tengok video orang. Nak suruh like pun susah.